Nama saya Siti Nur Syafiqah binti Abdul Latif, nombor matrik C21A2179. Media yang digunakan adalah marker, pensel warna, watercolor, pensel dan crayon. Kesukaran dalam menghasilkan lukisan ini adalah melukis corak batik dan struktur benda. Penggunaan boxboard bagi saya mudah dan saya hanya sekali percubaan sahaja dalam menghasilkan lukisan ini. Sekian daripada saya, terima kasih.